Tindakan jahat seorang pekerja hotel menjadikan bilik stor sebagai tempat untuk melakukan amang seksual fizikal terhadap pelajar tingkatan 3 berbalas apabila lelaki itu dijatuhi hukuman penjara 7 tahun oleh Mahkamah Seksyen di sini hari ini. Hakim Elizabeth Payawan menjatuhkan hukuman itu terhadap tertuduh Malik Saifulizan Mat Hussein, 35 tahun yang membuat pengakuan bersalah sejurus pertuduhan dibacakan oleh juru bahasa mahkamah. Mengikut pertuduhan, tertuduh yang bekerja di sebuah hotel didapati telah melakukan amang seksual fizikal terhadap seorang remaja lelaki berusia 15 tahun. Tindakan itu dilakukan tertuduh kira-kira pukul 5.30 petang di sebuah hotel di Taman Melaka Raya dalam daerah Melaka Tengah pada 9 Disember lalu.